Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Saya Amin, ya, pada channel Amin Gaming NHK75. Siapa yang baru kat channel saya ni, jom subscribe channel saya ni. Sebab subscribe tu adalah percuma, gratis guys. Okey, lama tu like video saya ni dan boleh komen selepas habis tonton video saya ni. Okey, jom. Happy hunting. Watch the capitalistas run.